Apa yang cikgu masak? Saya masak itu jagung. Jagung dengan? Mentega. Mentega. Kelas BM. Kasih dia cubalah, kasih dia mau pakai tangan dia cuba. Mana kamu masak? Oh, Jacinta, suruh Jacinta masak. Perempuan. Jacinta, you want to try? Jacinta, go out, go. Okay, Eldon, Eldon, kasih Jacinta perempuan cuba. Nantilah ambil kirelan. Cikgu aja masak. Nanti mau tambah garam, cikgu, ha? Banyak betul makanan sini. We got a lot of food. 我们这边有很多食物，所以老师教他怎样弄薏米。 Cukup kah? Testing lah, ha? Budak memang suka sweetcorn, ha? Tak nampak muka cikgu. Yeah, all of us love sweetcorn. Jacinta, 喜欢 sweetcorn 吗？ Yeah, 我们再去找比较大包。今天老师只是 testing. Beku ha, cikgu? Is it frozen, ha? Frozen? Wow, let them cook. Okay, let's try, see nice or not. I cannot see you both. Looks very good. Huh? Smells good? Yes. You're about to finish your class, so we'll have a bit of fun, okay? 好玩吗? Okay. 是不是很好玩,还可以煮? Okay. 嗯，冬菇啦，冬菇啦。